Bismillahirrahmanirrahim. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nabila. Saya berasal daripada Pahang. Umur saya 27 tahun dan sekarang saya menetap di Kuala Lumpur. Saya berada di sini adalah untuk share pengalaman saya yang saya pernah lalui, pengalaman yang seram. Dan di sini saya nak share tentang apa yang saya lalui semasa saya berada di situasi tu. Okay, first pengalaman yang saya pernah kena, waktu tu umur saya 19 tahun. Masa tu saya dengan ibu saya bawa motor nak balik ke rumah nenek saya yang dalam 15 minit daripada rumah saya nak ke rumah nenek saya tu. Sepanjang perjalanan tu, kalau di waktu siang, dia memang kiri kanan memang dia ada pokok sawit yang tebal dan banyak. Tapi bila waktu malam dia akan jadi gelap, tak ada lampu. So waktu perjalanan saya pergi tu siang dan saya rasa okey. Tapi sampai di rumah nenek saya, masa tu dalam pukul 7.30 nak ke maghrib macam tu, saya beritahu mak saya tak nak tidur dekat rumah nenek saya tu. Dan mak saya macam, betul ke tak nak tidur? Sebab kalau nak balik pun makan masa dalam 15 minit macam tu, nak lalu dalam keadaan yang gelap. So saya dengan rasa macam keras hati, saya nak balik juga masa tu. Sebabkan saya leka main handphone masa tu, so saya tengok-tengok je jam dah pukul 11.30 malam. And then saya macam fikir, okey, saya cekarkan hati saya balik juga time tu. Dalam keadaan saya tengah bawa motor tu, sampai je di simpang keluar kampung rumah nenek saya tu, permulaannya di situ saya dah rasa lain. Sebab sepanjang perjalanan tu sangat-sangat gelap dan tak ada lampu langsung. Keliling kiri kanan saya semuanya pokok kelapa sawit. Masa tu saya dah rasa macam something. Tapi saya fikir macam, okey, kau buat tak tahu je lah supaya saya boleh bawa dengan rasa okey, tak gelabah. Sesampainya saya di setengah perjalanan sebelum nak sampai ke rumah tu, tiba-tiba saya punya motor di belakang rasa berat. So saya rasa mungkin benda tu dah ada belakang saya. Cuma saya tak nak fikir benda tu, yang saya tak nak fikir banyak, saya tak nak fikir negatif. So saya positifkan diri saya supaya motor tu memang berat sebab mungkin dia ada masalah ke apa. And then saya rasa tak sedap hati sebab di sebelah kanan saya rasa macam ada orang macam bertongkat dagu di sebahagian kanan saya. So saya nak pandang, saya dah rasa macam takut. Saya gunakan cara yang paling simple, saya pandang je dekat side mirror tu. So saya nampak sikit saja memang ada, dengan rambut dia yang panjang, dengan muka dia yang buruk. So saya perlahan-lahan saya tolak side mirror tu, kedua-duanya ke depan dan juga sebelah kiri saya tolak ke depan. Dalam hati saya memang tawakal dan saya rasa macam kalau saya pandang belakang ni saya takkan toleh ke depan lagi. So saya cekal ke hati saya bawa dengan keadaan motor yang berat, susah nak kawal, seolah-olah macam saya bawa 4 orang. Saya pulas motor, habis minyak tu pun tak boleh jalan juga. Dia jam susah sangat nak, terlampau berat. Jadi saya fikir macam apa saya nak buat, sebab perjalanan saya mungkin akan jadi lama bila dah jadi berat macam tu. So sampai saya di satu sempang kampung ni, saya rasa macam mungkin kat sini ada lampu, so mungkin dia akan lari ataupun dia akan hilang. Dan betul dia akan hilang, tapi sekejap je. Sampai saja di depan rumah, masa tu saya dalam keadaan saya terpaksa bawa dalam keadaan berat juga motor. Sampai saja di rumah dan saya tongkat motor dan saya cakap dengan dia. Saya cakap, dia tak boleh masuk. Kau tak boleh ikut aku masuk rumah. Kau kena keluar. Kau hidup-hidupan kau kat luar. So kau jangan ikut aku balik sebab tempat kau bukan di tempat aku. So saya dengan berani saya cakap macam tu dan saya tak toleh belakang. Saya terus tongkat motor, saya terus masuk rumah. Saya mandi, saya solat dan saya terus tidur dan saya dah tak terfikir dah apa yang jadi lepas tu. Sejujurnya, saya memang daripada kecil memang seorang yang mudah diganggu. So, saya daripada kecil memang saya sentiasa, kadang-kadang saya nampak ni, saya menangis, saya histeria. Sampailah saya berumur daripada 6 tahun saya kena sampai saya umur 18 tahun. So, hidup saya memang situasi saya yang begitu. Jadi, saya dah jadi keadaan yang biasa. Bulan dia, tak semua orang percaya benda ni dan tak semua orang ada rezeki merasa benda-benda yang mistik ni. Tapi bagi saya, kena percaya sebab benda ni adalah wujud dan bukan dibuat-buat, direka-reka. Tak semua orang nakkan hidup dia dalam keadaan yang diganggu macam tu. Jadi kita kena percaya kerana makhluk Allah itu wujud. First, kita jangan cakap besar, kita jangan fikir kita ni kuat. Kita sentiasa hidup dengan keadaan yang biasa saja, positif, supaya benda-benda macam tu tak memberi tekanan ataupun mengganggu hidup kita, mengganggu emosi kita. Kerana itu salah satu boleh jadi sakit pada diri kita juga.